PCR apa benda semua. Eh, berapa lama lagi kita nak hidup dalam keadaan macam ni? Penat tau. Doktor pun tak nak lah pakai benda-benda ni. Penat nak check patient, nak masukkan macam ni pun dah susah ni. Masukkan, susah nak masukkan. Ha? Susah. Ha? Sampai bila saya nak pakai macam gini? Sampai bila doktor-doktor frontliner semua nak pakai macam ni? Pakai PPE apa benda semua. Panas tau tak? Lepas tu, korang yang dekat luar tu degil. Tahu sakit hati bila doktor tahu dapat call MKN, call PDRM tadi. Seolah-olah macam ya, I tak ada kuasa pun nak buat unless kena lockdown. Okay, fine. Kena sampai lockdown. Lockdown tu hanya berlaku apabila betul-betul kita dah jadi macam Itali. Nak macam itu? Ha? Nak jadi macam Itali tu baru nak lockdown. That is stupid, man. Penatlah macam ni. Korang nak ke jadi macam Itali? Nak ke jadi macam Amerika Syarikat? Tolonglah. Korang tengoklah. Mati melambat-lambat. Sampai terpaksa buat satu kubur besar-besar tanam semua. Korang nak ke macam tu? Sampai dia punya doktor, dia punya nurses pun dah mati-mati dah semua. Doktor tak pernah marah macam ni tau tak? Doktor marah sebab tadi doktor telefon. Doktor tolong MPKN, tolong PDRM. Doktor rasa helpless. Doktor rasa helpless. Helpless sebab apa? Tak tahu nak buat macam mana. Doktor tak tahu nak buat macam mana lagi dah. Sebab kita ni tak ada kuasa tau. So tolonglah share video doktor ni supaya MKN, PDRM buatlah sesuatu tindakan supaya tempat-tempat ni semua diorang cover. Spy ke, apa ke, tak kisahlah. Sukarelawan. Tangkap diorang ni. Bagi otoriti kepada IKN tu. Buat betul-betul ganas macam dekat, janganlah sampai tembak mati. Maksudnya tangkap. Tangkap betul. Guna siapa-siapa. Tak kisahlah. Saya dah memang frust sangat eh. So ini baru saya pakai macam ni. Yang kat frontliners tu punya belambak pakai baju yang full coverage tu. Ingat senang ke nak pakai keluar masuk, keluar masuk sembahyang pun tempat sejamak. Geram, tahu tak geram. Kita ni pakai macam ni boleh lagi nak buka-buka. Yang frontliners tu berkorban, tahu tak. Pun masyarakat masih degil lagi. Bukan apa, doktor sayang Malaysia ni. Korang tak sayang ke Malaysia ni? Korang tak sayang ke sama-sama? Ya, tu, kalau korang pergi ke sana kemari, meraih rayap ke sana kemari, ya, jiran-jiran ni semua meraih ke sana kemari, korang tahu tak apa jadi? Rakyat tersebar, makin lama makin teruk, makin jadi white tau daripada nak kematian tu banyak. Nak kematian tu banyak, nak kes banyak macam tu. Sekarang ni kita kata tak pernah lagi kita punya kes baru di bawah daripada 100. Tak pernah lagi. So jadi mengharap sangat, doktor mengharap sangat benda ni orang-orang dekat luar sana ya, tolonglah duduklah dekat rumah. Tolonglah jangan ni dekat JB ada parti lagi, budak-budak muda parti lagi. Ada parti apa entah sampai kena tangkap. Ya Allah ya.